FunRide Machap. Kita semua enjoy eh, show riders dan semua peserta dan rider-rider Singapore, Malaysia, Indonesia. Good luck. FunRide today. So hopefully everything will be safe and FunRide. InsyaAllah saya akan cuba sedaya upaya. QOM saya angkat sudah. Untuk Amy eh, daripada show rider eh. Look behind, check your blind spot. Majulah sukan untuk negara. Tak ada apa-apa nak cakap. First time you race. So it's going to be very exciting for me. Suka-suka je lah. Baru pertama kali saya cuba kerana dipaksa. Jadi saya rasa setengah jalan saya tolak sajalah. Hey bang. Singapura. Ah, salam Malaysia. Salam Malaysia Madani. Okey, jumpa lagi. Sama pergi sama selama kembali. Okey. Hello, wak ayam. Daripada Singapura. Oh, okey. Terima kasih eh. Welcome to Pancam. Yeah. Pancam Johor, Malaysia.